kawasan tempat jualan booth dekat dataran Marudi ya. Jom kita ronda-ronda. Selamat petang. Oh, dah buka dah booth dah. Wala apa tu? Oh, frame gambar. Print gambar. Oh. Okay. Kat booth situ ada jual apa nama? Printing lah. Booth gambar yang first kali depan tu. Depan humanoid tu. Siapa eh? Kau ada jual baju. Baju. Oi,